Adik sayang, saya satu orang pergi beli kedai runcit Tiger Tin untuk semua orang. Kalau polis tangkap, saya boleh tahan. Pasal kita quarantine time tak ada lama minum Tiger Beer kan? Semua mau minum kan? Tak payah bela cami. You duduk diam dalam rumah. Saya pergi. Saya satu orang pergi beli Tiger Tin untuk semua orang. Tambi, boleh kah? Saya beli Tiger Tin, kita kau minum.